Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nabilah Khaleeda dalam Niaga AWANI. Seperti biasa, jam ini kita akan berikan laporan berita, bisnes, kewangan dan juga ekonomi. Jadi kita mulakan dengan perkembangan ini. Pahang, Sarawak serta Kelantan adalah antara negeri yang paling terdedah kepada cuaca ekstrim membabitkan panas dan kurang hujan luar biasa. Khazanah Research Institute KRI dalam kajiannya berkata ia diikuti oleh Sabah dan juga Perak. Berdasarkan kajian mengenai risiko perubahan iklim dalam kalangan pekebun kecil di Malaysia, katanya ia mendapati kawasan terbabit amat terdedah kepada perubahan iklim namun tidak berdaya tahan untuk menghadapinya. Jadi untuk mengulas lanjut berkenaan dapatan kajian ini, kita bersama dengan Nik Syafiah Anis Nik Sharifuddin, penyelidik bersekutu Khazanah Research Institute. Selamat pagi Nik Anis. Selamat pagi Nabilah. Baik, terima kasih kerana bersama Niaga AWANI pada pagi ini. Jadi mungkin pertama sekali, apa dapatan penting daripada kajian yang dijalankan ini, terutama berkaitan impak perubahan iklim dan juga kelestarian kepada pekebun kecil? Okey, pertama dulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Nabilah kerana mengizinkan saya untuk berkongsi mengenai dapatan kajian daripada laporan terbaru KRI ini. Jadi sedikit sebanyak ingin saya berkongsi dahulu latar belakang laporan ini. Ia berasaskan latar belakang kajian yang dinamakan Projek Semai, iaitu hasil usaha sama di antara Khazanah Nasional Berhad, KRI dan juga Think City. Jadi kajian ini melibatkan 3,300 pekebun kecil dari seluruh Malaysia yang merangkumi 3 sektor utama, iaitu tanaman, ternakan dan juga aquaculture. Jadi antara dapatan utama yang kami dapat daripada segi perubahan iklim, yang pertamanya ialah 75% daripada pekebun kecil di Malaysia ini yang ditemu bual mengakui bahawa terdapat perubahan dalam taburan hujan dalam masa 5 tahun yang lepas, dan mereka juga merasakan ada penurunan hasil dalam jangka masa tersebut. Jadi ini adalah sangat membimbangkan ya, kerana jika hasil tanaman kita semakin menurun dari setahun ke setahun, kita juga akan menjejaskanlah keterjaminan makanan negara. Dan dari sudut kelestarian pula, laporan ini menekankan satu program pensijilan yang dinamakan Malaysia Good Agricultural Practices ataupun MyGap, di mana MyGap ini, melalui program MyGap ini, para pekebun perlu mengikut peraturan-peraturan yang ditetapkan oleh Jabatan Pertanian bagi mendapatkan persijilan, dan peraturan ini memupuk kepada amalan kelestarian lah. Jadi kita ada perubahan iklim, jadi kita perlu untuk memastikan amalan pertanian kita lestari. Jadi antara amalan yang ditetapkan dalam MyGap ini termasuklah menggunakan racun secara berkurangan ataupun membuang terus racun daripada sistem tanaman. Contoh yang lain ialah untuk membuang sisa tanaman dengan lebih baik supaya tidak mencemarkan alam sekitar. Tapi apa yang kami dapati, pekebun kecil, penyertaan pekebun kecil di dalam MyGap ini adalah sangat kurang ya. Dalam 11% daripada jumlah keseluruhan yang menyertai kajian ini, dan ini saya lihat sebagai lost opportunity lah, kerana memupuk kelestarian itu adalah salah satu objektif utama yang ditekankan di dalam dasar agro makanan negara 2.0. Baik, Nik Anis, itu merupakan antara inisiatif yang boleh kita perkasakan lagi menerusi inisiatif MyGap ini. Tapi sebelum kita bercakap mengenai lebih lanjut mengenai MyGap ni, mungkin kita nak faham lebih lanjut, kalau kita tengok balik dapatan kajian itu, ada beberapa kawasan yang berada dalam kategori sangat berisiko akibat perubahan iklim ini. Jadi mungkin Nik Anis boleh kongsikan secara terperinci apa ciri-ciri yang menyebabkan kawasan-kawasan ini boleh menjadi ataupun tersenarai dalam senarai itu. Okey, jadi kajian ini mengukur indeks risiko iklim ataupun kita panggil sebagai climate risk lah. Jadi climate risk ni dia mengambil kira dua perkara, iaitu yang pertama ialah pendedahan iklim ataupun climate exposure, dan keduanya ialah kerentanan iklim ataupun climate vulnerability. Jadi bagi climate exposure ni, kita ambil data daripada 4 dekad taburan cuaca. Jadi kita ambil data tentang kemarau, data hujan yang berlebihan, data banjir dan sebagainya.
Dan dari segi climate vulnerability pula ataupun kerentanan iklim, kita ambil data daripada SEMAI itulah, dan di situ kita melihat faktor-faktor sosioekonomi seperti infrastruktur yang baik, akses kepada ICT, dan juga kita juga melihat tahap pendidikan pekebun kecil kerana ia boleh mengukur tahap kebolehfahaman mereka kepada konsep perubahan iklim tersebut. Jadi kita gabungkan konsep climate exposure dan juga climate vulnerability ini untuk mengira risiko. Dan kita dapati bahawa daerah yang paling berisiko termasuklah beberapa daerah di Sabah dan Sarawak seperti Semporna, Kota Belud, Sibu dan Bintulu. Bagi Semenanjung pula, daerah seperti Gua Musang, Pasir Mas, Temerloh, Cameron Highland, Rauk, Kuantan, Jerantut dan sebagainya. Itu dari peringkat daerah. Kalau dari peringkat negeri, seperti yang Nabilah cakap tadi, kita ada 3 negeri yang paling berisiko iaitu Pahang, Sarawak dan Kelantan. Jadi memang perlulah fokus kepada ketiga-tiga negeri ini dalam usaha untuk membantu pekebun kecil ini menghadapi perubahan iklim. Jadi memandang kerapan untuk kita menyelesaikan masalah ini, mungkin apa bentuk cadangan dasar yang boleh kita lakukan dalam memastikan kemampanan bagi permasalahan ini, Ni Anis? Okey. Saya rasa apa yang lebih penting yang perlu kita fahami ialah kita tidak boleh mengawal daripada berlakunya cuaca ekstrim yang boleh merosakkan tanaman, dan ia sudah pun berlaku sebelum ini di mana banjir besar telah melibatkan kerugian yang berjuta ringgit kepada pekebun kecil kita. Tapi apa yang kita boleh lakukan ialah kita boleh meningkatkan daya tahan ataupun climate resilience. Jadi antara cadangan dasar yang diketengahkan dalam program ini, dalam laporan ini adalah meningkatkan sokongan kewangan dan juga teknologi, dan terutamanya dalam mengatasi banjir dan hujan yang berterusan, dan ia perlu berfokus terlebih dahulu kepada daerah dan negeri yang berisiko tinggi seperti yang saya maklumkan sebentar tadi. Dan keduanya, dengan memperbaiki faktor sosioekonomi di negeri-negeri yang saya sebutkan tadi, terutamanya dari aspek pendapatan isi rumah, dan juga mungkin boleh memperkenalkan pendapatan sampingan selain pertanian supaya sekiranya ada berlaku banjir besar atau sebagainya, kebun kecil ini mereka masih lagi boleh meneruskan kelangsungan hidup dan boleh tidak bergantung semata-mata kepada pendapatan dari hasil pertanian. Ketiga, di peringkat nasional, perlunya usaha dalam melakukan penyelidikan berkenaan daya tahan cuaca bagi sektor pertanian seperti penyelidikan variety tanaman baru, teknologi pertanian, dan dalam teknologi pertanian ni kita kena pastikan juga ia boleh diakses oleh pekebun kecil dan bukan sahaja diakses oleh pemain-pemain besar industri. Dan selain itu, amalan mampan dalam pertanian juga perlulah diterapkan supaya kita tidak terus menyumbang kepada perubahan iklim ini. Okey, baik. Itu berkenaan bagaimana untuk kita menyelesaikan isu itu. Tapi tadi Ni Anis ada sebutkan tentang inisiatif MyGap ataupun skim pensijilan amalan pertanian baik Malaysia, dan ini akan beri manfaat kepada pekebun-pekebun kecil kita. Tapi penyertaan itu kurang seperti yang disebutkan tadi. Tapi mungkin apa cadangan dasar yang boleh kita, macam mana kita nak galakkan penyertaan dalam kalangan pekebun kecil ni sebenarnya? Okey, kami memang melihat program MyGap ini adalah sangat penting dan ia juga mempunyai banyak manfaat sebenarnya dalam meningkatkan ataupun memperbaiki amalan pertanian. Jadi antara cadangan dasar yang kami ketengahkan untuk meningkatkan penyertaan pekebun kecil dalam MyGap, satunya kami mencadangkan untuk menjalankan lebih banyak program intervensi bagi memperkenalkan program MyGap ini, kerana apa yang kami dapati daripada projek SEMAI ini, pekebun kecil ni bukan mereka tidak mahu mendapat pensijilan, tapi mereka lebih kepada tidak tahu apa itu MyGap, macam mana nak apply, apa kebaikan-kebaikan yang mereka boleh dapati daripada mempunyai MyGap. Dan penting juga supaya intervensi ini
digiatkan lebih kepada pekebun kecil yang lebih tercicir. Sebenarnya untuk MIDF ni, tadi saya cakap rendah, saya lupa nak mention bahawa yang paling rendah di seluruh Malaysia ni ialah di Sabah dan Sarawak. So kita kena ada program yang memang spesifik lah untuk pekebun kecil di Sabah dan Sarawak. Dan keduanya, proses permohonan MIDF ni agak rumit dan juga agak panjang. Jadi perlunya proses permohonan yang lebih mesra kepada pekebun kecil. Ini kerana mungkin mereka mempunyai lebih banyak kekangan. Contohnya, jadi perlunya proses permohonan MIDF ini dipercepatkan, diperhalusi supaya pekebun kecil ini ada minat untuk menyertai MIDF ni lah. Sebab sekarang proses permohonan tu boleh mengambil masa maksimum 2 tahun. Jadi itu mungkin tidak terlalu appealing lah untuk pekebun kecil. Dan cadangan dasar yang ketiga dan terakhir ialah dengan cara memberi insentif bagi saya ataupun membenarkan pensijilan secara berkumpulan. Sebab apa? Kerana kos untuk mendapatkan pensijilan ni adalah sangat tinggi ya Nabilah, sebab pekebun kecil ni mereka perlu menginvest banyak duit di dalam proses untuk mendapat pensijilan tu. Contohnya mereka perlu melatih pekerja, mereka perlu mempunyai storage space yang proper lah untuk menyimpan baja, racun dan sebagainya. Jadi kos yang sangat tinggi itu mungkin tidak mampu untuk ditanggung oleh pekebun kecil. Jadi perlunya sedikit bantuan lah daripada pihak kerajaan untuk membantu pekebun kecil ini untuk menggalakkan mereka menyertai MIDF. Baik, itu sedikit perkongsian dari Nik Syafiah Anis, Nik Syarifuddin, penyelidik bersekutu Khazanah Research Institute, bagaimana untuk kita meningkatkan daya tahan pekebun kecil kita terutama dalam mendepani ekonomi ataupun krisis cuaca di Malaysia, dan bukan di Malaysia saja, di seluruh dunia ketika ini, cuaca panas pada ketika ini. Jadi terima kasih diucapkan, dan semua perkongsian ini akan kami kongsikan dalam semua platform digital Astro AWANI. Kami akan berhenti seketika, kembali selepas ini. Lepas ni kita terawih ya? Pergi mandi dulu? Baik, Mak. Guna mandian Lifebuoy, berkesan melawan kuman punca bau badan. Rasai kesegaran 12 jam. Lifebuoy, segar dan sedia beribadah tanpa kuman. Selamat Hari Raya, Baba. Telefilm menarik Syawal ini. Pelbagai kisah untuk anda sekeluarga. Mana Hak Zuhal yang aku kenal dulu Bersama pasangan romantis kesayangan ramai. Drama awak tu datang balik. Assalamualaikum. Serta suntikan komedi. Benci. Ni mana dia nak kahwin dengan dia ni? Drama ni kan lain daripada yang lain, tahu tak? Ni Tuhan yang tentukan. Memang raya yang paling bermakna untuk saya. Masa anugerah terindah. Nikmati kesemuanya bila-bila masa di mana jua dengan Astro Ria dan Astro Go. So, are you ready? Yes! Masa indah bersama Astro. Welcome! Welcome! Kita raikannya bersama-sama. Love this. Syukur ya Allah. Yay! Aku perempuan. Masa untuk alami pelbagai perasaan. Tenang is good. Masa untuk keterujaan luar biasa. Oh, Masa untuk semangat beraya. Ada terpaling ramai artis dan influencer di 50 orang. wow. Tehmina Show. Bombastika Raya. Oh, kau orang seronok, Masa untuk bergelak ketawa. Di panggung saya. Dan luangkan masa menyaksikan konsert-konsert eksklusif. Masa anugerah terindah bersama kami di Astro. Salam Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Bertemu kembali dalam Niaga AWANI, dan pada waktu ini kita akan teruskan perbincangan bagaimana untuk kita melihat prestasi pasaran dalam suku pertama dan juga suku kedua. Jadi kita akan bersama dengan Imran Yassin Mak Yusof, Ketua MIDF Research dalam talian. Selamat pagi.
Selamat pagi. Baik, pertama sekali melihat kepada prestasi pasaran saham minggu ini, apa yang Imran boleh beri kesimpulan mengenai prestasi pasaran saham pada awal suku kedua? Suku kedua bermula dengan prestasi yang memberangsangkan. Jadi kalau kita lihat minggu ini, FBM KLCI naik sebanyak 1.1%. Mungkin ada sikit kelemahan pada hari Rabu lepas di mana pelabur mengambil untung. Tetapi semalam kita lihat bagaimana FBM KLCI melonjak naik dengan lebih kukuh. Prestasi semalam disebabkan oleh antaranya syarikat Prestasi, counter Prestasi, oleh kerana harga aluminium yang melambung. Jadi ini memberi sokongan kepada FBM KLCI. Minggu ini juga didominasikan oleh saham-saham minyak dan gas berikutan tindakan OPEC Plus untuk mengekalkan potongan pengeluaran minyak oleh ahli kartel itu. Jadi mungkin boleh kongsikan juga apakah sektor-sektor yang mendapat tumpuan pelabur-pelabur untuk minggu ini, Imran? Tiga sektor yang menunjukkan prestasi yang memberangsangkan. Semua sektor-sektor menunjukkan kenaikan lah minggu ini. Tapi tiga sektor yang paling terserlah lah adalah sektor tenaga, sektor kesihatan dan sektor barangan dan servis konsumer lah. Kita lihat bagaimana macam mana nak tengok sektor ni, kita tengok indeks sektor tersebut. Jadi Bursa Malaysia Energy Index naik 3% minggu ini, manakala Bursa Malaysia Healthcare Index dan Bursa Malaysia Consumer Product and Services Index naik dalam 2.08% dan 2.04%. Faktor yang mendorong sektor tenaga adalah seperti yang saya katakan tadi, OPEC Plus telah bertindak untuk mengekalkan potongan pengeluaran minyak dan ini dijangka akan memberi sokongan pada harga minyak. Kita lihat bagaimana harga minyak Brent sekarang telah melebihi paras $90 setung. Kami di MIDF Research menjangkakan purata harga minyak Brent untuk tahun ini adalah dalam paras RM84 setung. Jadi dah melebihi kita punya jangkaan sekarang ni. Jadi dengan ini dijangkakan pendapatan syarikat minyak dan gas akan bertambah baik untuk tahun ini. Jadi dari situ kita boleh lihat bagaimana pelabur memberi fokus kepada sektor tenaga. Untuk sektor kesihatan, kami berpendapat bahawa ini didorong oleh jangkaan kemasukan lebih ramai lagi pelancong kesihatan atau health tourist. Ini juga akan memberi impak yang positif kepada pengguna, sektor pengguna atau consumer sector lah. Dan kita nak tahu juga bagaimana Imran menjangkakan prestasi pasaran saham pada masa terdekat ini dan adakah ia akan mendatar ataupun akan mula melonjak naik ataupun sebaliknya? Kami menjangkakan prestasi FBM KLCI untuk mungkin dalam tempoh lebih kurang 2 minggu ini akan lebih kurang mendatar. Maksudnya mendatar tak adalah dia pada paras yang sama saja, tapi dia akan berdagang antara paras 1,530 dan 1,550. Walaupun minggu ini menunjukkan prestasi yang memberangsangkan, ia masih lagi berdagang. Kalau kita tengok minggu ini masih lagi berdagang dalam julat yang stabil, iaitu 1,530 dan 1,550 sejak bulan Februari yang lepas lagi. Jadi dengan cuti Aidilfitri minggu depan ni ada 2 hari di mana bursa saham tutup dan juga pelabur-pelabur juga mungkin akan mengambil masa untuk cuti hari raya, mengambil cuti yang panjang. Jadi mungkin tiada katalis jangka pendek untuk menyokong FBM KLCI untuk pergi lebih tinggi daripada paras 1,550 lah. Jadi apa yang kita akan lihat akan mungkin ada hari akan ada sedikit penurunan, ada hari akan ada sedikit kenaikan, tapi akan berdagang pada julat yang agak stabil lah. Jadi untuk tahun ini pada pendapat Imran, apakah faktor yang mungkin akan mendorong prestasi pasaran untuk sepanjang tahun 2024? Untuk tahun ini faktor utama adalah untuk pasaran saham adalah tindakan US Fed. Ini mungkin sama seperti apa yang kita katakan pada tahun lepas, tapi kali ini berbeza. Faktor untuk tahun ini, faktor US Fed untuk tahun ini adalah faktor yang positif, di mana pasaran menjangkakan pihak US Fed akan memotong kadar pinjaman mereka. Ini akan memberi dorongan kepada pasaran saham global dan memberi impak kepada sentimen lebih-lebih lagi pelabur di sini, di mana sentimen akan bertukar kepada sentimen yang positif.
Dan dengan ini kita boleh menjangkakan pasaran saham kita akan menonjak naik melebihi paras 1,550 itu apabila kita lebih dekat kepada masa untuk US Fed memotong kadar penyamaan mereka. Di samping itu, kami juga berpendapat bahawa pemulihan dagangan luar negara juga akan memberi kesan positif. Ni ekspor import kita, tahun lepas ekspor kita mengucuk, tapi tahun ini kita menjangkakan ekspor kita akan berkembang kembali, dan ini akan memberi impak positif kepada ekonomi negara dan memberi impak yang positif kepada pasaran saham. Jadi faktor yang penting, faktor ini antara faktor-faktor yang terpenting untuk pasaran saham domestik. Dan seterusnya, pelabur asing kalau kita lihat terus mengkalkan aliran jualan mereka di Bursa Malaysia untuk minggu kelima berturut-turut pada minggu lalu dengan nilai saham RM435.1 juta meningkat 38.6% kalau kita bandingkan dengan minggu sebelumnya. Jadi apa komen Imran kepada sentimen yang mempengaruhi keputusan ini? Faktor pelabur asing ni kita untuk tahun ni kita lihat bagaimana ada secara keseluruhannya ada aliran keluar sebanyak 1.08 bilion ringgit. Tapi ini hanya mula berlaku pada akhir bulan Februari. Pada awal tahun, bulan Januari dan awal bulan Februari menunjukkan prestasi yang amat merangsangkan di mana ia adalah aliran masuk rather than aliran keluar. Tetapi selepas itu pelabur-pelabur asing membuat aliran keluar. Ini mungkin kerana mereka masih menunggu atau melihat bagaimana US Fed akan mula memotong hanya pada separuh kedua tahun ini. Sebelum ini mungkin mereka menjangkakan ia akan berlaku lebih awal. Jadi ia berlaku lebih lambat, maka mereka langkah untuk mengambil untung. Keduanya, kita juga perlu lihat bagaimana kalau kita tengok jangka masa yang lebih panjang sedikit, sebenarnya pelabur-pelabur asing ni sudah mula masuk daripada pasaran saham Bursa Malaysia pada bulan Julai tahun lepas. Tetapi mereka menunjukkan aliran masuk bersih pada bulan Julai, kemudian bulan November, Oktober. Jadi sudah 4 atau 5 bulan yang menunjukkan mereka masuk. Jadi ini mungkin hanya masa untuk mereka untuk mengambil untung lah. Baik, seperti yang Imran katakan, setakat ini pasaran bursa saham ataupun FBM KLCI tidak menunjukkan banyak perbezaan sehinggalah The Fed akan menurunkan kadar faedahnya pada pertengahan tahun nanti. Jadi terima kasih diucapkan kepada Imran Yassin Mat Yusof, Ketua MIDF Research. Baik, saya akan teruskan dengan perkembangan seterusnya di mana kadar inflasi pada separuh kedua 2024 berpotensi meningkat antara 4.9% hingga 6.7% jika harga runcit RON95 ditetapkan mengikut harga pasaran ekoran jangkaan pelaksanaan subsidi bersasar pada Jun. MIDF Research menerusi nota penyelidikannya berpandangan adalah lebih ideal kenaikan harga runcit RON95 dibuat secara beransur-ansur supaya kesan terhadap inflasi lebih terkawal. Menurutnya, dengan membenarkan RON95 pada harga pasaran pada Jun ini, kesannya adalah kadar inflasi keseluruhan tahun ini dijangka meningkat kepada purata 4.6%. Kadar inflasi pada separuh kedua 2024 diunjurkan antara 4.9 hingga 6.7%. Susulan itu, MIDF Research percaya bahawa penetapan harga RON95 ikut harga pasaran tidak mungkin berlaku kerana kadar inflasi akan melepasi julat sasaran Bank Negara Malaysia dan juga Kementerian Keuangan. BNM menjangkakan inflasi keseluruhan 2024 berpurata antara 2 hingga 3.5%, sebahagiannya mencerminkan potensi peningkatan daripada rasionalisasi subsidi domestik. Harga emas mencatatkan rekod tertinggi apabila melepasi paras $2,300 Amerika atau RM10,927 seaunce atau RM351.33 segram. Lonjakan harga aset selamat itu dipacu jangkaan penurunan kadar faedah Rizab Persekutuan atau The Fed pada tahun ini selain disokong ketegangan geopolitik.
Untuk rekod, harga emas telah mencatatkan beberapa rekod baharu sejak beberapa minggu kebelakangan ini. Ia disebabkan tindakan Fed yang menunjukkan bahawa ia akan mula melonggarkan dasar monetary sekaligus menjadikannya lebih menarik kepada pelabur. Popularitinya sebagai aset pelindungan yang selamat pada masa kegawatan juga telah memberikan banyak sokongan dengan peniaga resah dengan krisis Asia Barat dan perang yang berterusan di Ukraine. Menurut Bloomberg News, harga emas mencecah RM10,951 seaunce atau RM352.09 segram selepas pengerusi Fed Jerome Powell dilaporkan berkata ia mungkin sesuai untuk mengurangkan kos pinjaman pada satu ketika tahun ini. Ekspor semikonduktor tahun ini dijangka lebih baik berbanding jumlah jualan yang mencecah RM575 bilion pada 2023. Perkembangan positif itu disokong sebahagian besarnya langkah penempatan semula dan pelaburan di Malaysia oleh syarikat global terkenal. Presiden Persatuan Industri Semikonduktor Malaysia, Datuk Seri Wong Siew Hai berkata, 20% daripada ekspor dihantar ke Amerika Syarikat, sekaligus menjadikan Malaysia sebagai pembekal terbesarnya. Malaysia yang mempunyai 7% bahagian pasaran global berada pada kedudukan ke-6 sebagai pengeksport semikonduktor dunia. Sektor semikonduktor tempatan juga menunjukkan daya tahannya apabila ekspor hanya merosot 3% daripada RM595 bilion pada 2022 ketika jualan industri global susut 8.2%. Wong bagaimanapun berkata, Malaysia turut berdepan saingan negara-negara serantau seperti Vietnam, Thailand, Filipina dan India apabila mereka turut terlibat dalam penempatan semula dan meneroka perniagaan chip, mengambil kesempatan atas ketegangan perdagangan Amerika-China. Berita baiknya ialah Malaysia kekal menyerlah berikutan nama-nama besar yang telah pun melabur di dalam negara seperti Intel, ATS dan Infineon. Seterusnya, Malaysia menawarkan diri untuk pencalonan sebagai Presiden Persidangan Program Penempatan Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UN Habitat bagi penggal 2026 hingga 2029. Menurut Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngah Korming, kementeriannya telah dipertanggungjawabkan untuk membuat segala persiapan bagi memastikan matlamat tersebut tercapai. Malaysia menawarkan diri untuk pencalonan sebagai Presiden Persidangan Program Penempatan Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu atau UN Habitat bagi penggal 2026 hingga 2029. Menurut Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Ngah Korming, kementeriannya telah dipertanggungjawabkan untuk membuat segala persiapan bagi memastikan matlamat tersebut tercapai. Jelas beliau, Jemaah Menteri telah membuat ketetapan bahawa Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT akan mewakili negara bagi pencalonan sebagai Presiden Persidangan UN Habitat bagi penggal 2026 hingga 2029 itu. KPKT akan mula membuat kerja persiapan agar dapat membantu meningkat dan mengangkat martabat Malaysia di pentas berkenaan. UN Habitat yang diberi mandat oleh Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB untuk mempromosikan bandar dan pengurusan bandar yang mampan dari segi sosial dan alam sekitar dengan matlamat penyediaan tempat perlindungan yang mencukupi untuk semua. Lambakan baju raya sedia dipakai yang dijual menerusi pasaran dalam talian tidak menggugat periuk nasi tukang jahit di kawasan luar bandar di Gua Musang, Kelantan. Seorang tukang jahit keturunan orang asli dari Kampung Lambuk, rancangan pengumpulan semula RPS Kuala Betis berkata, kedatangan Syawal memberi rezeki buat dirinya apabila tidak menang tangan menyiapkan tempahan baju raya. Siti Nur Syakila Kamar Zaman 35 tahun berkata, setiap tahun tempahan pakaian raya meningkat sekali ganda berbanding bulan biasa sehingga dia terpaksa mengupah pekerja tambahan. Katanya pada tahun ini dia menerima tempahan pelbagai fashion baju kurung termasuklah baju kurung moden, kebaya, kurta dan baju Melayu. Dia membantu saya untuk siapkan tempahan dalam musim Ramadan ni lah sebab saya pun terlalu banyak sangat tempahan jadi saya kena minta tolong dia lah untuk saya siapkan.
Saya dapat tempahan di bulan Ramadan ni dalam 50 ke 60 pasang untuk bulan Ramadan sahaja. Persaingan dengan baju online tak menjejaskan tukang jahit macam saya, sebabnya bila beli online pun diorang akan datang untuk order baju tu. So pendapatan saya tak terjejas lah. Harga baju kurung dijahit Nur Syakila bermula daripada RM40 ke atas mengikut pelbagai fashion. Siti Nur Syakila yang merupakan usahawan jahitan Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua dan Jabatan Kemajuan Masyarakat Kemas berkata, dia berterima kasih kepada agensi berkenaan yang membantu menyediakan kelengkapan mesin menjahit kepadanya. Katanya dengan bantuan serta dia berjaya menyiapkan tempahan mengikut waktu yang ditetapkan. Sampaikan salam Aidilfitri anda kepada sanak saudara dan rakan taulan dalam format video pendek atau teks ucapan. Salam lebaran kreatif anda akan kami siarkan di platform Astro AWANI sepanjang Ramadan sehingga awal Syawal. Email ucapan anda ke lebaranawani@astro.com.my. Lepas ni kita terawih ya? Pergi mandi dulu? Baik, Mak. Guna mandian Lifebuoy, berkesan melawan kuman punca bau badan. Rasai kesegaran 12 jam. Lifebuoy, segar dan sedia beribadah tanpa kuman. Terdapat sedikit kebimbangan berkaitan dengan peningkatan kos sara hidup dan juga bagaimana untuk orang ramai mengimbangi peningkatan kos itu dengan perbelanjaan hari raya nanti. Sepanjang bulan Ramadan nanti, cuaca dijangka panas kering sepanjang 30 hari berkenaan. Peniaga makanan di Bazar Ramadan dinasihatkan supaya jujur dalam menyediakan makanan, terutamanya dari sudut kualiti dan penjagaan makanan. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda, tidak kira di mana sahaja anda berada. Cabaran bapa-bapa beraya di Singapura. Welcome Kota Singa. Cabaran pertama guys, naik basikal tu. So what? Kaki dia sakit biar dia rasa. Dinding pun dia nanggup. Kering gusi. The challenge untuk hari ini. Alamak. Kalau Tok Ram dia kena nyanyi tau. So what are we doing here? That's the question mark. Kata minta maaf. Projek Bapak-Bapak Balik Kampung di Astro Warna dan Astro Go. Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim is confident that the Malaysian economy will achieve stronger growth between 4 to 5% in 2024. Among Palestine's top two officials were jointly charged with 161 counts of money laundering, criminal breach of trust and cheating. Malaysia will experience drier and hotter weather due to prolonged lack of rain in the final phase of the northeast monsoon. Sarawak disasar menjadi negeri pengeksport padi menjelang tahun 2030. Sekitar 200 penduduk kampung hampalan singgah mata Pulau Bumbum Sempurna menerima bantuan pemeriksaan kesihatan secara percuma. Seterusnya, Kerajaan Sarawak menyasarkan ekspor pertama gas hidrogen pada tahun 2027. Sabah Electricity Sdn Bhd SESB mempertukar lebih RM500,000 untuk melaksanakan projek bantuan mesra rakyat BMR. Assalamualaikum semua. Kas nak ucapkan selamat Hari Raya Maaf Zahir Batin. Jangan lupa tengok kas dalam My Famous Ex-Boyfriend Raya di Astro Ria. Lagi satu kas nak share. Korang dah download ke belum stiker Raya? Belum lagi? Alah, janganlah macam tu. Best tau kita orang shoot hari itu. Tak tahu nak download kat mana? Senang je, download My Astro app sekarang. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda, tidak kira di mana sahaja anda berada. Dan kami akan teruskan dengan topik perbincangan dalam Pantau Belanjawan di mana menurut laporan oleh Khazanah Research Institut KRI bertajuk Understanding the Landscape of Agri-Food Smallholders in Malaysia,
Climate Risk Sustainable Standards and Gender Gap, dan antara penemuan utama dalam kajian itu mendapati bahawa perubahan iklim merupakan salah satu daripada 3 cabaran utama yang dihadapi oleh pekebun kecil di Malaysia. Selain itu, 75.6% pekebun kecil yang ditemubual mengakui bahawa perubahan dalam taburan hujan, changes in rainfall pattern 5 tahun kebelakangan ini telah menyebabkan penurunan hasil pertanian. Dan penting untuk kita meneliti lebih mendalam sejauh manakah perubahan iklim ini akan memberi impak kepada pekebun kecil, industri pertanian dan keseluruhan ekosistem rantaian bekalan makanan dalam jangka panjang. Dan bersama saya dalam talian adalah Presiden Persatuan Kebangsaan Pekebun-Pekebun Malaysia, Pekebun Kecil Malaysia PKPKM, Haji Azmi Hassan. Saya nak ucapkan terima kasih Haji kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada jam ini. Pertama sekali, antara dapatan penting dalam kajian ini adalah impak perubahan iklim kepada pekebun kecil. Mungkin Haji boleh gambarkan betapa seriusnya perubahan iklim ini kepada sektor pertanian negara dan sejauh mana ia telah dirasai oleh pekebun dan petani kecil di Malaysia. Terima kasih kepada AWANI kerana pertamanya telah menjemput yang kali kedua ni saya berada di Astro AWANI, dan saya ucapkan selamat puasa kepada semua lah, dan mungkin kalau tak lagi saya ucap selamat raya advance sikit. Okey, bila kita cakap sebut perubahan iklim, yang pentingnya kita kena memahami apa dia perubahan iklim. Jadi di peringkat pekebun kecilan, saya rasa fenomena perubahan iklim ni masih lagi satu kata orang fenomena yang agak jauh, ya, di mana mereka tak tahu. Mereka merasai masalah berkenaan, tetapi mereka tak tahu apa dia perubahan iklim ni sebenarnya. Pada mereka, perbezaan kalau kita tengok perubahan iklim, perubahan cuaca, bagi mereka sama aja. Memanglah sama. Tetapi kalau kita tengok daripada konsep perubahan iklim, ialah perubahan yang jangka masa panjang. Perubahan cuaca ni mungkin hujan, panas, besok hujan, besok panas. Tetapi kalau perubahan cuaca ni, perubahan iklim ni akan mengambil masa yang lebih lama. Kadang kemungkinan landscape pertanian itu akan berubah. Ini yang paling penting kita maklum kepada pekebun kecil. Kalau kita takutnya terdapat, kita ambil contoh lah, kalau di negara padang pasir, perubahan iklim telah merubah landscape di mana kawasan yang berpasir telah boleh tumbuh macam-macam pokok. Jadi kemungkinan berlaku juga di negara kita, kawasan-kawasan yang dulunya boleh ditumbuh dengan produk-produk pertanian dah tak boleh lagi dah. Mungkin jadi kemarau, serupa kata kemarau yang berpanjangan. Jadi maklumat yang begini perlu dipahami oleh pekebun kecil supaya mereka menyediakan diri mereka untuk menghadapi situasi begini. Kalau perubahan jangka pendek tak ada masalah. Okey. Jadi untuk itu kita tengok bahawa fenomena ini kalau berterusan, jadi yang pentingnya pihak kerajaan melalui kementerian-kementerian tertentu perlu menyampaikan maklumat yang tepat kepada pekebun kecil. Kerana impak dia besar. Saya ambil contohlah, kalau setakat perubahan cuaca je, impak dia mungkin jangka masa pendek. Kalau banjir contohlah, banjir dalam masa sehari 2 hari dia reda, maka tak adalah masalah sangat. Mungkin ada tempatan banjir sangat. Tetapi kalau perubahan iklim yang jangka panjang, di mana kawasan yang dulunya berair jadi kering dan boleh tanam padi, tak boleh tanam padi. Jadi proses adaptasi daripada pekebun kecil perlu ada. Memang beri kesan yang besar kepada pekebun kecil lah. Jadi ini perlu, saya rasa perlu kerajaan melihat pada masalah ini. Saya rasa tidak ada, banyak dah dasar telah dibuat oleh kerajaan tentang perubahan iklim ni. Saya rasa tidak ada masalah bagi pekebun kecil kalau mereka tahu apa dia dasar-dasar berkenaan supaya mereka sampai dididik dan dicerakin dan dia faham maksud dia. Contohnya kalau kita kata perubahan iklim di sebelah bandar contohnya, kita dapat banjir contohnya. Itu lain, dia tak sama dengan perubahan iklim di peringkat kampung, lain pula. Jadi perubahan iklim ini berbeza-beza mengikut lokaliti. Kalau kita ikut kajian yang dibuat oleh PNB Research tu, mereka tak kenal pasti dah kawasan-kawasan yang berisiko tinggi. Jadi dalam jangka pendek, dalam jangka panjang mesti ada dasar-dasar tertentu untuk kita kata orang tu bagi pendekatan yang baik, yang jitu supaya pekebun kecil faham dan mereka bertindak. Mereka boleh adaptasi mereka ada perubahan-perubahan berkenaan. Katalah kita contohlah kita ambil, katalah perlis, atau lagi perlis lah contoh. Tanam dengan tanaman tiba-tiba dia menjadi panas, kering, jadi kemarau. Dan dia perkara-perkara ini perlu pihak petani dimaklumkan dalam masa jangka berapa lama, 15 tahun, 10 tahun dan sebagainya. Kita mesti bersedia untuk menghadapi situasi berkenaan. Jadi inilah saya kata bagi pekebun kecil impak dia memang besar kerana kalau ada berapa perubahan iklim, kalau jangka panjang kita kena bersedia. Dalam jangka masa pendek ini menyebabkan masalah-masalah kepada pendapatan pekebun kecil lah. Jadi banyak pendekatan perlu diambil untuk kita memastikan pendapat pekebun tidak terjejas. Kalau banjir, contohnya banjir yang selalu berlaku. Sekarang ni banjir selalu berlaku.
Dan kita kena, kata orang tu, pekebun kecil kena bersedia. Kalau banjir, apa perlu dibuat dan sebagainya. Dan benda-benda ni mesti ada kesediaan. Contohnya kalau kerajaan telah bagi contoh, kalau ada pekebun kecil getah lah kata kerajaan bagi. Mereka bila musim hujan, dia bagi BMT bulan 10, 11, 12. Tapi sekarang perubahan cuaca berubah. Mungkin cuaca akan berubah ke bulan 3, 4, 5. Ini benda-benda ni berlaku dan perubahan dasar tu perlu dibuat. Dan saya rasa tak adalah masalah. Saya rasa dari segi kalau maklumat tu sampai dan jelas. Jadi pertamanya saya kata tadi ialah kena faham apa dia iklim dan kena faham apa dia cuaca, dan pihak yang berwajib, mana agensi pelaksana tadi saya kata perlu memahami perkara ni. Kadang-kadang saya dapati bahawa pekebun kecil ni agak terkeliru. Cuaca iklim, tapi iklim lebih besar daripada cuaca. Di sini letaknya pemahaman kepada pekebun kecil perlu, supaya impak daripada kesan daripada perubahan tu akan dirasai dan kita boleh atasi bila masanya sampai, dalam jangka masa pendek ataupun jangka masa panjang. Dan Haji dia bercakap tadi mengenai kita harus melihat kepada dasar untuk menangani cabaran ini. Namun kita tahu difahamkan ada beberapa kawasan yang berada dalam kategori yang berisiko tinggi seperti Kelantan, Pahang, di negeri Sarawak juga, dan beberapa lagi negeri dan kawasan ataupun daerah lain yang sangat berisiko tinggi akibat perubahan iklim ini. Namun apa perlu kita lihat kepada dasar sedia ada ataupun perlu ada ruang penambahbaikan yang boleh diambil dan dilaksanakan untuk kita atasi dengan segera, dengan cepat, Haji? Ya. Jadi yang pentingnya pekebun kecil ni bila berlaku je perubahan cuaca lah, kita perubahan cuaca, perubahan iklim tu agak, saya kata tadi, jangka masa panjang. Bila berlaku perubahan cuaca yang drastik, contohnya banjir dan sebagainya, kita pertama saya rasa kita tak ada langsung insurans. Kita tak ada insurans tentang pertanian ni. Kalau kita ada insurans tu mungkin kita boleh atasi dengan pembagi. Tapi kita bila berlaku banjir, pekebun kecil akan menghilang, akan tidak ada pendapatan. Jadi apa yang perlu dibuat masa itu? Ini yang penting. So banjir, kilat dan sebagainya, dia berlaku dengan tak disangka-sangka. Dulu tak pernah berlaku, tiba-tiba berlaku. Macam-macam tu, benda-benda macam tu lah. Jadi benda ni sama ada dia long term atau short term. Dasar tu mesti jelas. Jadi adaptasi, saya kata proses adaptasi kepada pekebun kecil berkaitan di kawasan-kawasan yang berisiko tu sepatutnya dah ada lah. Maknanya kalau kata kawasan di Jerantul lah contohnya, kawasan Jerantul memang banyak hujan. Jadi mereka dah ada proses adaptasi. Katalah pihak-pihak agensi atau kerajaan yang mengendalikannya, mereka dah tahu dah apa tanaman yang sesuai atau tidak sesuai. Kalau tanaman itu tidak sesuai lagi, saya rasa perlu dialih dengan tanaman yang sesuai dengan keadaan cuaca pada masa itu. Jadi kita boleh bergantung pada keadaan cuaca, tapi cuaca dia berubah-ubah. Jadi itu yang saya rasa tadi, apa yang berlaku sekarang ialah amat susah saya nak beri cadangan dasar supaya benda tu berkait. Benda perubahan cuaca ni kalau banjir kilat dan sebagainya susah. Jadi yang penting mesti ada satu insurans tu. Sama ada kerajaan sediakan insurans pertanian ke atau melalui skim-skim insurans dengan syarikat swasta. Itu yang paling penting. Tapi dalam industri pertanian benda ni memang tak ada. Memang tak ada insurans pertanian. Mungkin kerajaan telah bagi banyak bantuan, tapi secara apanya mesti ada satu skim di mana bila produksi meningkat dan pekebun kecil mendapat pendapatan, dan mereka boleh tabung sikit pendapatan untuk membayar jika menghadapi masalah-masalah yang jangka pendek, hujan dan sebagainya. Tapi masalah jangka panjang itu mesti melalui proses adaptasi, proses penyesuaian kepada keadaan berkenaan. Dan kita nak lihat juga, Haji, kepada inisiatif yang dilakukan adalah menerusi MyGap. Sejauh mana MyGap ini memberi manfaat serta penyertaan dalam kalangan pekebun kecil terutamanya? Sebenarnya MyGap ni MyGap ni sebenarnya keperluan permintaan dunia. Dunia nak kita menghasilkan satu produk yang sustainable, yang sehat, yang tidak merosakkan environment, yang keperkitaran dan macam-macam lah permintaan daripada permintaan. Jadi kalau kita tengok dari segi MyGap ni satu sistem sertifikasi yang baik. Saya tak pertikaikan tu. Memang baik dan dia akan selaras dengan keperluan dunia untuk melihat bahawa planet ni bagus dan juga orang dapat profit dan kehidupan manusia yang bagus. This is very good. Dia punya sistem ni memang cantik. Tetapi pekebun kecil yang saya difahamkan tadi, mereka ni ialah bersikap tradisional. Bila kita MyGap ni lebih kepada dia menjurus kepada syarikat yang besar-besar yang mampu menampung kos berkenaan. Mana kalau syarikat-syarikat petani yang komersial yang besar-besar, mereka boleh menghadapi benda ni. Tapi kita tengok pula bila pekebun kecil
Kalau mereka petani-petani kecil ni, mereka kalau supply dia tempatan contohnya, kalau dia hanya dia tak berapa endah sangat my gap ni, sebab pendapat kita bergantung kepada pendapatan yang dijual secara tempatan. Tapi kalau produk tu dia ekspor, my gap ni masih very kata orang penting untuk mereka ketahui. Jadi untuk itu my gap ni mesti nampak benefit untuk pekebun kecil, kata orang tu menerima. Contohnya padu lah, kita ingat padu kan, padu komplain padu orang tak masuk padu. Tetapi kalau orang nampak benefit padu tu, saya rasa katalah besok, kalau saya punya andai lah, katalah besok, katalah kerajaan umumkan harga minyak, siapa tak beli minyak, siapa tak masuk, tidak register padu, bayar minyak RM2.90. Siapa yang tak masuk padu akan bayar RM4 lebih. Jadi dia nampak dia punya benefit. Pekebun kecil pun sama juga. Kalau kita masuk my gap, adakah pendapatan saya berbaloi dengan pelaburan saya buat, dan akhirnya adakah pendekatan atau produktiviti saya meningkat? Secara rasional, secara praktikal memang meningkat. Kalau ikut my gap memang meningkat. Dan kos akan kurang, kita orang tu harga barang harga produk pertanian akan meningkat, maka akan mendapat peningkatan tu. Jadi kalau my gap boleh tunjukkan itu kepada bungkis secara praktikal, saya rasa tak ada sangat masalah. Tetapi isu dia sekarang ni, kita follow my gap pun, orang tak follow my gap pun, pendapatan sama aja. Sebab di Malaysia sendiri, dari segi pemasaran pertanian, belum ada satu sistem yang mana boleh membezakan sistem yang melalui satu sertifikasi dan sistem tidak melalui sertifikasi. Kalau benda tu ada, saya rasa tak ada jadi masalah besar. Haji? Okay. Baik Haji, jangan ke mana, kita akan berehat seketika dan kembali selepas ini. Kerjasama lebih erat untuk bagaimana memperkuat ASEAN. ASEAN sekarang kan di crossroad, jadi Indonesia dan Malaysia bisa menjadi pilar untuk memperkuat kesatuan dari ASEAN. So we see a tremendous future for hydrogen to be a part of the decarbonization of the planet. At this point of time, Malaysia and India, and where we have been sort of focusing on developing projects. Sarawak disasar menjadi negeri pengeksport padi menjelang tahun 2030. Sekitar 200 penduduk kampung hampalan singgah mata Pulau Bumbum sempurna menerima bantuan pemeriksaan kesihatan secara percuma. Seterusnya, Kerajaan Sarawak menyasarkan ekspor pertama gas hidrogen pada tahun 2027. Sabah Elektrisiti Sdn Bhd SESB mempertukar lebih RM500,000 untuk melaksanakan projek bantuan mesra rakyat BMR. Kembali dalam Pantau Belanjawan dan kita masih lagi bersama dengan tetamu kita, Presiden Persatuan Kebangsaan Pekebun Kecil Malaysia PKPKM, Haji Azmi Hassan. Saya nak ucapkan terima kasih Haji kerana masih setia bersama kami. Tadi sebelum berhenti rehat, banyak yang telah dikongsikan oleh Haji apakah makna perubahan iklim kepada petani kecil dan kepada industri sekali, dan apa yang boleh dilakukan, apa yang boleh teliti daripada komponen ataupun aspek dasar, dan Haji juga ada sentuh mengenai insurans, insentif dan subsidi. Bercakap mengenai subsidi dan insentif ni, kerajaan telah memperuntukkan RM2.6 bilion dalam bentuk subsidi dan insentif kepada pesawah dan nelayan. Dan di bawah insentif dan subsidi ini, ada yang dikekalkan mengikut beberapa syarat dan ada mendapat peningkatan dalam peruntukan. Jadi mengambil konteks ekonomi semasa dan situasi rakyat ketika ini, dengan mengambil kira keadaan pasaran sekarang, macam mana kita nak pastikan agihan dan penyaluran bantuan ini kepada pelbagai permasalahan ini dapat dilakukan secara efektif, Haji? Okey, biasanya lah saya kadang-kadang tu, saya sebagai presiden ni, kadang-kadang dia melihat bahawa pekebun kecil inilah sektor yang selalu menerima subsidi. Tetapi pada hakikatnya sektor ni memang perlu dibantu oleh kerajaan. Kita katakan dia sebagai insentif lah, bukan subsidi. Kalau pada kerajaan kepada syarikat pasar kita bagi insentif, tapi pun kecil kita subsidi. Tapi saya kata elok kita bagikan sebagai subsidi. Sebab pelaburan dalam pertanian adalah satu pelaburan yang bagus. Dalam dasar agro pertanian kita ketahui bahawa kerajaan mensasarkan supaya kita akan mengurangkan bil import kita tentang makanan. Jadi yang paling penting sekarang, the player ataupun pemain utama ialah pekebun kecil. Jadi kebun kecil ini banyak masalahnya. Jadi kadang-kadang kalau kita dapat
program-program yang diberikan subsidi memang kalau kita tengok program bajet tu memang tujuan khas kepada pengkecil. Tetapi dari segi betulkah pekerja yang terdapat daripada bantuan itu satu isu yang kita kena tengok. Ya, iaitu kita kena tengok. Sama ada kalau pekerja dapat secara direct ataupun tidak direct. Jadi kadang-kadang tu apa yang kita dapat tu lebih pergi kepada dia punya yang lain-lain. Jadi pekerja tidak mendapat direct. Kita ambil contoh lah, kita ambil padi sekarang. Banyak masalah. Walaupun kerajaan bagi masalah subsidi macam-macam subsidi, tapi subsidi itu tak sampai kepada pekerja, dia sampai kepada orang tengah, kartel dan sebagainya. Ini yang komplain yang dibangkitkan oleh pekerja. Jadi satu sistem yang agaknya lebih kata orang tu praktikal lah, di mana pekerja mendapat nikmat daripada subsidi berkenaan. Kalau kita kata nak bagi cash terusnya, itu bagus juga. Kalau nak bagi, jadi biar pekebun kecil itu sendiri yang menentukan, ya, menggunakan dan membelanjakan subsidi kalau dia bagi cash benefit lah. Keduanya kalau kita tengok dari segi input cost, input cost. Kalau kita kata input cost meningkat. Jadi kita nak bagi subsidi kepada input cost atau tidak. Selama input cost ni dia punya cost atau tax akan diinput bila naik dan cost akan meningkat seterusnya. Dan ini sebenarnya input cost ni merupakan satu benda yang memakan subsidi punya. Kalau harga naik, kita tak sedari harga meningkat. Jadi apa juga subsidi yang beri kerajaan akan pergi kepada input cost. Dan pendapatan akhir kepada pekebun kecil itu, kita nak membiayai input cost ini. Ini yang isu yang selalu kita bangkitkan lah. Di mana kita input cost meningkat dan subsidi yang dapat tidak seimbang dengan input cost yang meningkat. Jadi akhirnya pekebun kecil tidak dapat merasai. Jadi kalau nak kalau nak melihat subsidi sampai ke pekebun kecil, kena lihat secara komprehensif daripada penawaran supply input dan juga permintaan yang kita dapat. Kita kena seimbangkan benda tu. Kalau kita dapati bahawa kalau kita input cost meningkat, harga barang juga meningkat di peringkat ladang. Kadang-kadang berlaku input cost meningkat, harga di peringkat ladang tak meningkat. So subsidi yang ada tu tak akan memberi impact kepada pekebun kecil. Ini yang kita kena lihatlah pada kerajaan. Saya tak ada pendekatan yang jitu untuk mengatakan, tapi kita kena kawal dua pihak ni. Dua pihak, input cost di mana melibatkan pada kos pengeluaran produk ladang dan juga kos yang kita mampu pendapat yang kita mampu untuk bayar kos berkenaan. Maknanya bila kita melabur tu kita anggap berbaloi lah kita punya pelaburan dalam pertanian tu. Jadi subsidi kena lihat semua ni. Tapi saya tak suka sangat guna kata subsidi, saya suka guna kata insentif pada pekebun kecil. Dan kerajaan tak boleh memberhentikan insentif ni. Sebab ini adalah satu perkara yang penting kerana padi. Kalau padi ke koko dan sebagainya dan ini perlu. Kita perlukan subsidi tu untuk memastikan supaya padi dikeluarkan dan kita mencukupi beras. Satu. Keduanya, subsidi dalam bentuk benih. Apakah benih yang perlu? Subsidi bukan setakat bagi duit saja. Kita memastikan kualiti benih itu bagus. So subsidi kepada menghasilkan kualiti benih itu mesti dibentuk macam mana? Kita mendapatkan benih yang baik. Macam mana subsidi boleh dibentuk supaya boleh mendapatkan benih yang baik? Ini satu perkara yang kita kena lihat. Kita tak boleh lihat secara akhirnya, kita kena lihat bagaimana benda subsidi itu sampai dan mana meningkatkan pendapatan pekebun kecil. Itu yang perlu kita lihat dari segi subsidi. Selain daripada bantuan dan usaha subsidi dan juga insentif, bagaimana pula kita dapat pastikan bantuan dan sokongan yang lain diberikan seperti kemudahan pinjaman agrobank, tabung bencana pertanian TBP sebagai sosial perlindungan dan papasan dan juga dana permulaan skim takaful tanaman padi dan sebagainya, mendapat pemantauan dan penilaian yang betul dan tidak mahu ketirisan serta ketidakadilan terhadap pesawah nelayan, pemain industri dan keterjaminan makanan itu. Yalah, kita sekarang kita tengok di landscape pekebun kecil ni, ya. Kebanyakan pekebun kecil ni dah agak berumur lah. Ada yang lebih 60, yang muda-muda tidak berminat masuk dalam pertanian sebab industri pertanian tidak anggap berbaloi untuk pihak orang muda untuk melabur, menceburkan diri. So ini penting. Jadi kalau ada skim-skim yang macam memerlukan bantuan ataupun grant ataupun pinjaman, bila come to pinjaman, ini masalahnya kadang pekebun kecil. Mereka dah tua nak ambil pinjam, tambah lagi pinjaman dan sebagainya. Tapi kalau orang muda masuk industri itu berbaloi, apa juga pinjaman dia akan boleh cover daripada pelaburan pertanian tu. Saya kata banyak, saya kata pertanian ni memang satu usaha yang bagus, boleh menghasilkan pendapatan. Dan kita kena menarik anak-anak muda ni masuk dengan menunjukkan bahawa pelaburan dalam pertanian, apa je pertanian mesti berbaloi. Tidak kata orang tu
masuk rugi. Sebab contoh-contoh kita dapati banyak begitu. Tapi sekarang ni akhirnya saya nampak bila orang masuk pertanian, kalau betul caranya dia bertani, kalau kita ikut my gap dan sebagainya, dan pasaran dijaga, dan mereka anggap bahawa pengeluaran atau kos pengeluaran, hasil melebihi kos pengeluaran, saya rasa bila kita lihat pertanian sebagai satu petani yang boleh menghasilkan pendapatan yang baik, menyebabkan bahagia kepada petani, saya rasa tak ada masalah. Apa juga grant, apa juga pinjaman dan sebagainya, itu saya rasa merupakan asam garam dalam hidup pertanian. Dan kalau ada insurans, mereka boleh masuk insurans. Sebab pertanian, benda saya rasa permintaan kepada barang pertanian sentiasa ada. Tak ada masalah. Kalau kita masuk, garanti permintaan ada. So saya yakin kalau betul-betul caranya ketelusan ada satu sistem. Saya cadang ada satu sistem di mana boleh memantau secara remote kepada pengeluar, baja. Sekarang ni baja kita dapat, kalau kita pakai baja itu berkualiti ataupun tidak. Jadi kalau lepas tu pengawalan penyakit baik atau tidak, ada juga memantau dia. Dan juga jadi banyak secara pengurusan pertanian tu dipantau sentiasa. Sama ada melalui ejen pengembangan atau melalui satu sistem yang kita kerajaan boleh pantau dan kita boleh dapat tahu di mana ketirisan dari segi maklumat, dari segi keuangan dapat kapan kita kena pasti dan kita selesaikan segera. Jadi maknanya apa yang kita labur tu, kalau kita labur RM1, kita boleh dapat sekurang-kurangnya RM1 ataupun RM2. Kalau itu berlaku, saya rasa tak ada masalah. Sudah kita sistem tu yang paling penting. Baik. Kita adakan satu sistem aplikasi yang meluas daripada pengeluar sampai juga kepada pengguna. Dan bercakap mengenai petani muda dan pelibatan belia ini, menurut data sebenarnya Haji, iaitu lebih daripada 67% petani kecil di Malaysia ini iaitu berumur lebih daripada 40 tahun. Jadi seperti Haji cakap tadi, jika anak muda ingin memasuki industri ini, mereka harus mengetahui dan sedari adakah berbaloi, dan tambah-tambah lagi dengan isu iaitu perubahan iklim yang ekstrim ini mungkin lagi mengurangkan minat mereka untuk menyertai bidang ini. Jadi sejauh mana reformasi pendidikan diperlukan untuk melengkapi petani muda dengan kemahiran dan pengetahuan moden yang diperlukan untuk amalan pertanian mampan dan cekap, terutamanya dalam konteks penyelesaian agritech yang semakin maju. Maaf Haji, kita tak berapa banyak masa, tinggal 2 minit. Silakan Haji. Okey, saya senang aja. Kerajaan juga di bawah Kementerian Kejaminan Makanan dah sediakan dengan macam-macam dasar lah untuk meningkatkan pertanian, untuk kita menyelesaikan masalah keterjaminan makanan. Saya rasa pihak-pihak melalui penyelidikan dan sistem. Jadi kalau kita nak menarik anak muda ni, kita kena ada mindset yang mana bila pemuda masuk dalam pertanian dengan fakta yang ada, maklumat yang ada, sampai kepada mereka dengan cepat dan telus dan sebagainya, saya rasa tak ada masalah. Sebab pemuda-pemuda ni kena dibagi maklumat yang tepat. Saya kata tadi, kalaulah hasil dapatan daripada penyelidikan yang boleh menghasilkan produksi yang tinggi, kalau kita pada mereka yang dah berumur, mungkin tidak boleh nak menganalisa benda-benda tu. Tapi kalau orang muda, dia cepat menganalisa, dia rasa benda ni berbaloi dan dia akan masuk dalam sektor pertanian. Saya kata tak ada masalah begitu. Cuma sekarang ni kita hanya menyampaikan tu. Cara mana kita nak mengembang atau kita nak bagian satu penyampaian kepada anak muda supaya pertanian ni berbaloi. You masuk, you boleh dapat hasil. Dan memang permintaan memang ada. Ini yang perlu kita buat, dan kerajaan saya rasa dah ada banyak dasar lah. Saya tak perlu lagi nak tunjuk dasar mana betul. Cuma penyampaian dasar tu, agensi yang melibatkan penyampaian dasar tu mesti tahu dengan apa yang dia disampaikan. Kadang-kadang saya dapati ada agensi buat pengembangan tak tahu apa yang dia disampaikan. Ini masalah. Pekebun kecil confused. Seperti saya kata tadi, perbezaan ada iklim dan cuaca pun masih lagi orang tak faham. Perbezaan daripada food security dan kejaminan makan pun masih lagi orang confused. Ini masalahnya. Jadi kalau maklumat mesti tepat. Sampai kepada pekebun kecil, kalau dia katakan hasil 30, mesti dapat 30. Tak boleh dapat 15 ke 10. Itu cerita dia. Baik, saya nak ucapkan terima kasih kepada Haji kerana bantu kami faham bagaimanakah perubahan iklim ini memberi impak kepada pekebun dan petani kecil, termasuk juga dengan pemain industri dan juga keseluruhan rantaian bekalan makanan dalam jangka pendek dan juga dalam tempoh jangka panjang. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Haji Azmi Hassan, merupakan Presiden Persatuan Kebangsaan Pekebun Kecil Malaysia PKPKM, dan semua perbincangan ini akan kami rangkum pada astroawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Sekian sahaja Pantau Belanjawan pada kali ini. Saya Nina Rozman. Salam hormat. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini.
Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda, tidak kira di mana sahaja anda berada. Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Tehmina Kaoosji. Niaga Spotlight goes through the week in business and future affairs, market watch, industries, analysis and insights. We've got you covered right here on Niaga Spotlight. Well, now this week on Future Affairs, we're looking at the timely topic of reforming FELDA. Now, FELDA is currently, of course, facing dire financial strains, recording 1 billion ringgit in losses in 2022, nearly double the 545 million ringgit in losses recorded just the year before, according to the recently released Auditor General's AG's 2022 report. So FELDA has been advised to chart a clear direction towards operating without further financial assistance from Putrajaya, having received 200 million ringgit in grants in 2022, 342 million ringgit in grants in 2021. Niaga Spotlight today looks at viable strategies for reforming FELDA and ensuring independent operation, hopefully in the near future. Dr. Edmund Terence Gomez, Chairperson C4 Centre and former Professor of Political Economy, joins me in the studios now for this discussion. Prof, how are you doing today? I'm Thank fine. you so much for making time. Thank All you. right. So let's get started off by setting the scene and perhaps spending a little bit of time, Prof. Edmund, in really looking at what these recent figures, facts and figures from the AG's report for 2022 are harbinging for FELDA. Yeah. So let's put this in context where this discussion begins. The root of it is the the Auditor General's report, That's 2022. Right. Now here, when you look at this, FELDA is a key institution that he mentioned, but I'd like to add that the other institutions were also mentioned, including LTAT, MARA, and we have to discuss those institutions too. This is because FELDA can be presented as a case study of the larger issue of GLCs in general, which are in crisis, if I may say that. Fair enough. Now, also FELDA, of course, was incorporated as a statutory body all the way back in 1956. So that's almost close to 6 decades. And coming back now to the fact that it is the nature of the incorporation, right? Yeah. The important point you're making here is that FELDA is a statutory body. When FELDA was created, it was created by law. That's what it means when you say it's a statutory body. FELDA was also created to help the landless poor. You said in 1956 it was incorporated. At that time, more than 50% of the rural poor were mired in poverty. And if you look at its early history, FELDA was then listed as a success story. It took about 1 million people out of poverty. It made the landless poor a landed gentry. Correct. These are important developments. They took the poor and made them a middle class with a steady income, with land, with access to social mobility. Now, what we have to discuss is what went wrong. Fair enough. If we were there at this point where we had a great success story, why is it these same people today are mired in debt? You will remember that the government had to give about 8 billion ringgit to bail out the loans by these very settlers who had emerged as a vibrant rural middle class. Correct. And this was only something that was seen as a historical narrative only 2013 onwards, though. Pretty recent, right? Roughly about a decade exactly ago. Actually, that's not entirely correct. The turning point was 1991. All right. What happened in 1991? In fact, let me get that right. It's 2001. The turning point was really 1999. Now, here's the thing. If we want to understand what's happening within these GLCs, including FELDA, we must understand Malaysian politics. In 1999, we had this feud between then Prime Minister Mahathir Mohamad and Anwar Ibrahim. And from there emerged the Reformasi. And in the 1999 election, the Barisan Nasional under Mahathir did very badly. They lost significant amount of rural Malay support. In 2001, Mahathir did a fundamental shift. For institutions like FELDA, which are situated in rural areas, the chairman of FELDA
was now a politician. A chap named Yusuf Noor was appointed as the chairman. That was a fundamental shift, because before that, the chairman was always from the civil service. That's right, correct. And now you're seeing a shift in terms of managerial control from civil servants to politicians. So the turning point really was 2001. And when politicians then took over, Mahathir also had another vision. He wanted to corporatize these government agencies, these statutory bodies. He preferred to also privatize them. He wanted to publicly list these companies. That's a major institutional change. And so you see the emergence now of holding companies like FGV, FELDA Global Ventures, which was subsequently publicly listed. Now that's a major institutional change, which meant that here now, settlers until 2001 had a big say in the running of FELDA. The day-to-day, yeah. That's right. It's their land. They had a voice. It was their role. It was important that their voice needed to be heard. There was a shift here now. By creating FELDA, in the sense that the chairman was now a politician, creating FGV and situating a lot of assets there, and then FGV had subsidiaries. Now, if you will see a trend, the Prime Minister controls the chairman of FELDA, and the chairman of FELDA so happens to be the chairman of FGV, who so happens to be the chairman of the subsidiaries, in this case FIC, which had investments abroad. This monumental shift in the politicization of FELDA through control of this institution, business control, is where we must look to for the starting point for the crisis that FELDA is now in. Exactly. So it's also interesting that in the quest for corporatization, though, what ultimately resulted was weak management. Can we speak to that a little bit? Now, the issue of weak management, again, needs to be probed further. If they had brought in professionals and let the professionals run it, if they had brought in people from the FELDA community who were key players in that sector and made them part of the management. And they had not just grassroots knowledge, but land acquisition. They became part of the management. Fair. They were part of the board of directors. That's the first point. How many people from FELDA were part of the board of directors of FELDA subsidiaries like FGV and FIC? That's the first issue we need to look at. In that sense, did they have a say? The second issue here really is that when we look at what was FELDA set up for? They were in the plantation sector. But when they set up FGV, suddenly we see diversification. They were going into areas that was not part of what FELDA was supposed to do, which is to be in plantations, it's supposed to be in palm oil, go upstream, downstream, invest in R&D, bring in new technology, increase production. Build the ecosystem. That's right. Right? Yeah. Develop it. Use the financial resources you get from corporatization, from the public listing, which they got a lot of money from the public listing, invest it back into FELDA's operations, and upgrade the whole system. But that's not what they did. And that's also because the board of directors did not constitute people who were also sufficiently enough from among the FELDA settlers. What this meant was the FELDA settlers' voice was now gone in terms of managerial control, in terms of what FGV was doing, in what other subsidiaries like FIC was doing. This is where the changes occurred, which then undermined FELDA as an institution as a whole. Fair enough. Now, so those are some of the structural issues that we're looking at fundamentally. At the same time, though, in the recent statement by the Prime Minister, Dr. Sri Anwar Ibrahim, there was also insight put on to LTAT, for example, in the same breath as FELDA was mentioned. Why would it be also good to look at the way in which such GLC structures are run? LTAT is a different type of institution. It's what we call a pension fund. FELDA is a statutory body which was created to empower the poor. LTAT was a pension fund for people in the armed forces, the retired armed forces staff. It was supposed to be functioning as an investment body. As a pension fund, you take the money in the pension fund and you invest it in institutions like EPF, like PNB. Sure. But that's not what LTAT did. LTAT became a business group. By that I mean, they bought Boston, they bought Niaga, they bought Affin Bank,
And they were functioning like a major conglomerate. That's not the role of LTAT. LTAT was supposed to be like Co-op or EPF or PNB, where they have these funds, they just have an equity interest, they get dividends, and these dividends are then channeled back. But when LTAT went into business, then you can see here now, Boston, for example, mired in all kinds of controversies. LTAT was mired in a lot of defense controversies. We can speak of the LCS scandal. We can speak of the OPV scandal. We can speak of the Scorpion scandal. There's so many scandals attached to LTAT Boston. Pharma Niaga had its own range of problems in the health industry during the COVID crisis. This came out. So here we see a different kind of institutional structure. I'm glad you brought up LTAT. We have two different types of institutions, both classified broadly as GLCs, but both function very differently. And in terms of managerial control, who has them? In the case of LTAT, it was not a politician, you know. It was a professional businessman who was closely aligned to then Prime Minister Najib Razak, who had control at LTAT and Boston and the subsidiaries below. So you can see here that different mechanisms through which the Prime Minister in particular can appoint certain people to be chairman of key institutions within a particular institution and its subsidiaries, and then control the whole line, right down to level 3, level 4 of subsidiaries. And the real corruption, as in the case of LTAT, where we see them occurring, is at the level of subsidiaries, away from the public eye, until the scandal gets exposed. And then we have a big problem. So today, LTAT, Boston, they're in bad shape. FELDA is in bad shape. The Auditor General did a great job by exposing all this. But this is only the tip of the iceberg. So speaking about tips of icebergs as well, Prof, let's now go into, Prof. Terence, looking at the fact for some major factors that could have actually contributed to the significant downturn in FELDA's profitability, where we're comparing basically 545 million ringgit in losses in just 2021, but then it's going up to $1 billion in 2022. Yeah. Of course, there was the pandemic. We had a global lockdown. We also had supply chain disruptions. But could that in itself have led to a 50% close to doubling of the entire losses? That is only part of the story. The other part of the story that still needs to be told, and I'd like to get into this, is the investments abroad. I'd like to talk about FIC, the FELDA Investment Corporation. The investments in London. They acquired property in London. They acquired a hostel in London, hotels in London. And there were serious problems with overpricing of this property. There were serious allegations of corruption. Let me also say this. Involved in these deals were companies from the British Virgin Islands. This brings up issues raised in the Panama Papers and the Pandora Papers. We are actually now getting into an area which is really covert. These issues now have come to the fore and they haunt FELDA. Did the FELDA settlers know of all these investments transpiring abroad? Were these investments necessary? Definitely not. Should FELDA have gone there? FIC, FGV, should they have gone there? No, they should not have gone there. That's one set of problems. The second set of problems, the FGV, which was publicly listed. FGV then went and bought a company called Eagle High, which was linked to Peter Sonka, the Rajawali Group, who was reputedly very closely linked to Najib Razak. And that turned out to be a disastrous acquisition. Who agreed or who pushed through this acquisition? This is what happens when you take out decision-making control from the settlers and put it in the hands of an elite. And look at the decision-making processes involving these elites and where they have invested FELDA funds. This is a serious abuse of power that we are seeing here. These are the issues that the Prime Minister, Anwar Ibrahim, must address, because these are the issues he said he wants a response from LTAT and FELDA as to what's happening. Prime Minister Anwar Ibrahim should know all this. As opposition leader, he was a critique of this. It is these issues that we need to address. Curb this corruption, which is, after all, what he's talking about. Deal with corruption in this country, because, as he put it, it's endemic. It's those issues we also have to clean up, along with the institutional reforms that are required in FELDA and LTAT.
And to be fair, of course, the institutional reforms issue, etc., it perhaps first came up with regards to FELDA when the white paper was then tabled in Parliament in 2019, back when it was under Azmin Ali's purview. So speaking of the fact that what came up during that white paper, they were actually contrasting the cash balance of 35 million ringgit May 9th, 2018, in contrast to 2.5 billion in just 2007. So some issues had already come up then, but yet they were not really addressed. But going back to what you were saying about the settlers' voices, this wasn't, of course, the first time that they were perhaps put forth as a hidden narrative. As far back as mid-2012, prior to even flotation of FGB holdings, there was, of course, the formation of Gabungan Wawasan Generasi FELDA, the GWGF, and they had actually raised the issue about them not being certain or them being unsure and not wanting for it to be incorporated. Yes. Let's start first with the white paper. I'm glad you raised it. That white paper was issued in 2019. This was under Mahathir's second administration with Pakatan. Why was no action taken when the white paper exposed how FELDA was being abused? The white paper draws attention to many of the issues I just discussed about investments abroad, including in London, and about the use of BVI, the British Virgin Island Company, as a place to store this money. A lot of issues were raised with inflated prices. Since then, after Mahathir's government, we had Muhyiddin, and after that we had Ismail Sabri, and now we have Anwar Ibrahim. I haven't seen these problems being addressed by any of these prime ministers, even though we have seen a shift in terms of who is the prime minister. This now brings us back to the issue of political will and the lack of political will to bring about these reforms. Why is there this lack of political will? Let's now go on to your second point. The point when FGV was going to be listed. Mahathir wanted it to be listed. It was put on hold, actually, by Abdullah Badawi, because Abdullah Badawi, as Prime Minister, saw the resistance. Abdullah Badawi, in fact, made another major shift. He took control, personal control as Prime Minister of FELDA. Before, FELDA used to be under an other ministry, Cooperatives Ministry. It was taken and put under the Prime Minister's control because he knew he had to deal with FELDA. But he also had to deal with FELDA from another perspective. FELDA has a huge parliamentary constituency base. That's right, about 54 total voting constituencies spread across more than 1 million voting individuals. In 2004, he took it over, and he knew that was a core base. He had to ensure that they stuck with UMNO, given the problems also in UMNO, and also the protest against the public listing of FGV. The second point was Abdullah also focused on agriculture. If you remember Abdullah's key policy framework, he focused a lot on agriculture. And FELDA, again, looms large. He had the right intention. But the point here is this. The settlers were also very clear. They did not like the direction in which FELDA was now being taken. And Abdullah backtracked. Then Najib comes in. And not long later, we see fundamental shifts, including the listing of FGV. They protested. A lot of the settlers set up a group called Anak, which were opposed to this because they are smart people. They're in the industry. They know what's happening. They were recognizing the implications of these structural changes, but it still got pushed through. This indicates a major structural problem. Too much power in the office of the executive to push through changes in these GLC-type institutions at will, even if there are protests on the ground from the settlers themselves, even though it involves their land. The executive has enormous power to go against their will and push through a deal, which now, because of this, they are now mired in debt. This rural middle class, this successful rural middle class, is now mired in debt. And they had an inkling that this might happen. And this has come to bear. And who is taking responsibility for all this? That's right, because technically speaking, it was not them who incorporated or acquired or accrued any of these debts. That's right. This is not of their doing, totally beyond their control. In fact, they didn't even know this was happening, beyond even their eyes. Now, what kind of system is this, that when we are dealing with people, their livelihood, their land, enormous asset base, enormous resources, then taking it out of their control
and investing it in dubious deals, and that too abroad, beyond any public scrutiny. So when we are looking at, of course, political will aside, so is that the remedy for this financial tipping point, which has been revealed by the AG's report? Yes. In fact, only when we are confronted with a financial crisis, the politicians then are forced to act. And I have to say this, even then they don't act, as we saw in 2019 when the white paper was released and they showed us the problem. And that was 5 years ago. Fair enough. Yes. What change has occurred after 5 years? What reforms have been introduced during these 5 years to address these problems? The politicians are not willing to address these problems. And the people who are now facing the consequences of this are the settlers. We're talking about a total population of about 1.5 million people. And that is why you saw the protest votes in the last election too. Fair enough. And that's why UMNO is lost a lot of electoral support. This was their core base, their safe deposit, as they like to call it. They lost their safe deposit electorally because of the corruption that emerged from this whole mindset change from them functioning as a cooperative to a corporation, to a global institution with assets all over the world. And look at where it has taken them. So this thing about moving from being a cooperative to a conglomerate, we can see now the repercussions of moving in that direction if it's not properly done. In fact, I'm totally opposed to it. I don't think that's the direction in which they should have moved. So clearly, so we've looked at the management control aspect of it, institutionally as well. Now, legislatively speaking, what more can be done moving forward now that we're sitting here firmly in 2024? I'm glad you raised that. The legislation part is important because FELDA is a statutory body. It's got its own law. But then when you create FGV, it doesn't fall under that act. It falls under the Companies Act. It's set up as a company. So it falls under the jurisdiction of the Companies Corporation, CCM. CCM now has jurisdiction over them. But my question is, the CCM really monitor, they have about 1.2 million companies functioning in Malaysia. How much attention is being paid to all these companies and what's happening in these companies? Now here you can see a shift. Now, here's the other thing. As a statutory body, they're supposed to table their accounts in Parliament annually. There is oversight of statutory bodies through Parliament. There's no such thing of companies. I mean, 1.2 million companies are not going to go table their, including FGV, they're not going to go and table their accounts in Parliament. So parliamentarians have no oversight of this. So who has oversight of these companies? That oversight is gone. FELDA was under oversight of Parliament. Parliamentary could check them, what is happening there. That was not the case today. Let me say this. It is not only FELDA. Let's take another institution, FELCRA. FELCRA is also similar to FELDA. FELCRA went through the same problem. From FELCRA, they converted it into FELCRA Berhad. FELCRA Berhad then became a company. FELCRA Berhad has been mired in serious corruption. UMNO politician was charged in court for it along with his wife. There's just one case involving FELCRA. Again, we can see the settlers losing managerial control over their assets. Let's take the case of MARA. MARA functions in a different way. I'm bringing up MARA because MARA was mentioned in the Auditor General's report. Do you know that MARA did things very similar to FELDA? MARA created a holding company called MARA Incorporated. They invested in assets in buildings in Australia, which became a major scandal. Much of the money was channeled out and put in the British Virgin Islands. What's going on here? The trends that we are talking about in FELDA were manifested also in MARA, were manifested in FELCRA. And let me also say this, the Attorney General's report, the Auditor General's report only dealt with a small number of GLCs. So how much more is going on there in this shadow economy that we know nothing of? How much wastage is going on? How much more of this corporatization has occurred? I love the fact that you bring up the shadow economy. So speaking about that, now how could FELDA's governance in specific, the structure be rejigged perhaps to safeguard not just the principles of transparency but also public accountability, starting perhaps first with an equitable share in the Board of Governors
from the settlers themselves? Yes. This question is important because we are now moving on to this discussion on reforms. The reforms are long overdue. The settlers are suffering. And they were not suffering before all this nonsense started. These grand ideas about corporatization, about conglomeratization, going global. We should look at the history of FELDA because it's an interesting history. A success story was created. A poor community was made a middle class. They owned land. They were part and parcel of the production process. The second generation was also getting involved in this production process through education. They had autonomy and financial and economic And they had know-how. Mm-hmm. They knew the land. They lived on the land. They knew how to develop the land. They learned by doing. Of course, there was a generation that left, and there were problems there that had to be addressed. But there was also a generation that grew on the FELDA lands, knew how it operated, and with education could have contributed to the upliftment, taking it up to the next level, bringing technological development, making them see value in FELDA and in the sectors that they were in. And they were educated, the second, third generation. There was no focus on these issues. Mm-hmm. These people lived on the land, they know how it functions, they know the way in which it operates. They now have education. With that education, they can take it to the next level. And they will be the owners of the land. And this is what we're talking about, Bumiputra empowerment, which the government has been talking about, Bumiputra economic empowerment. There was a model here that worked. And that's what should have been the focus, to let the next generation build on what was started, rather than taking it away from them and corporatizing them and taking it into a corporate world which they had no control over. So I would start there. Let's look at that history. Let's look at how it was structured. Let's look at how we can bring the second, third generation back in. Let's see how we can remodel this to the way it was before, incentivize the young to get involved. Second, institutionally, the FGV model, the FIC model is not working. We know it leads to corruption and abuse of power. Let's go back to empowering the FELDA settlers themselves on decision-making control. This means major institutional revamps. It's not simple. Could we be looking at as what several economists have suggested, Prof., which is that FELDA, among others, should venture into the agro-food sector, perhaps? Those are spin-offs, which I agree can go. But I want to come back to FELDA institutionally and FGV. The discussion is now privatize FGV. By that means delist it. That they may have to go that way, just like what LTAT did with Boston. They have to delist it, Boston plantations, delist it, then do the restructuring. Once you take it out of the stock exchange, okay, now it's privatized, it becomes easier to get these reforms going. Then we can look at the asset base and see how do we deal with these assets? How do we put these assets back in the hands of the cooperative, of the settlers themselves? Those are the kinds of revamps that we need to look at. These involves a lot of serious work. The government says that they've set up a committee to look at this. Mm-hmm. I'm waiting to see what the committee is going to recommend, because it can be done. In fact, it should be done. And what kind of a timeline, in conclusion, as a parting thought, do you think such institutional restructuring could take, Prof? I think we have to work quickly. Remember, we lost 5 years. Yes, we did indeed. 2019 was all exposed. We are now 2024. This government has to act immediately to get this done. But is the government doing it? No. Who was recently appointed as the chairman of FELDA? An UMNO politician. Mm-hmm. In fact, they're repeating the bad practices of the past today, when one would have thought they would be moving to correct these bad practices. First and foremost, politicians cannot sit as chairman of FELDA. Fair enough. So there you have it in a nutshell. Prof. Terence, absolute pleasure having you on the show. Wish we could continue the discussion, but we've come to the end of our time. So there you have it. That's all we have time for today. This has been Niaga Spotlight with me, Tehmina Kaoosji. We'll see you again next week with more business analysis and insights. Here's to a productive week ahead. Right, so we're just in the background. Yeah, it was actually...